Hai guys, kita bahas di studio. Hai lah, banyak kah? Hai pagi, hoi ke ya? Hai. Ya hai. Hai guys. Cikai rosso so iro so ga minum show show. Sudah aja ya guys. Hai abun. Hai guys. Abun sudah gemuk guys. Aku ini awin ya, gemuk benar ini awin. Sebab tuh gemuk abun hanya sebulan nak pakai. Ini mau abun yang gemuk sebulan nak pakai. Abun sikit sebulan nak pakai. Tapi badannya gemuk guys. Ya, gemuk sumai ya. Kau kurus sao. Kau laki dah sumai kau ya. Kau laki. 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 Esok guys. Ya. Engkau mama apa kau? Sepanjangnya. Eh, sumbernya. Mau main. Run, guys, run. Adik untuk dijual guys. Adik nombor 3. Untuk dijual, kau sumai, kau lintai. Sebab tidak pandai masuk dapur. Engkau. Sekali skala saja, kadang-kadang saja. Nanti orang panggil kau kan, wih, nama. Asyik saya saja masuk YouTube. Nya Renado, kan ada nya sumai, nya sumai. Biar dia masuk guys, saya biar rehat. Eleng kau. Apa video muka daripada kau. Main handphone je tengok handphone tak tengok customer. Salahnya laki lingsay. Apa tu nang dua? Sorry guys. My tester is a Frenchie tiba. Tiba. Aja ya. Nah. Cina deh ah. Nya bala budak main. Hari ada. Nisa. Nisa aji apa Nisa datai. Oh, kini dah buan. Baik dukuk tu. Mama pengawak. Ya. Mama pengawak. Lebih kan. Pak. Ini hai guys. Hai JJ. Ya. Dora angkai guys. Please. Isso.
ni rap 1 guys. Dekat sana rap 2. Aiden. Ya. Aku. 6:12 atau 6 lalu. Itai. Okay, bye bye cara. Bye bye. Tahu dan urun apa? Adalah. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye. Love you. Bye.